Tasamuh merupakan salah satu sifat yang sangat dijunjung tinggi di dalam Islam. Selain sebagai sebahagian daripada kekuatan Islam, perkara ini dapat dilihat Islam bukan agama yang berunsurkan paksaan atau penindasan melalui penjelasan di dalam Al-Quran yang menerangkan perbezaan agama bukan alasan untuk tidak berlaku adil. Malah berkelakuan baik dan berlaku adil terhadap orang lain yang mempunyai keyakinan berbeza merupakan sebahagian daripada syarat terpenting yang membawa kepada sifat tasamuh. Pada ilmu bahasa, kata tasamuh berasal dari bahasa Arab iaitu samaha yang bermaksud berlapang dada atau toleransi. Secara etimologi, kata tasamuh dianggap sebahagian dalam kalangan toleransi. Namun pada permaknaan secara terminologi, kata toleransi tidak mampu mencakupi makna dari kata tasamuh secara keseluruhannya. Hal ini disebabkan pemakaian istilah toleransi merupakan istilah moden yang lahir di barat di bawah aspek sosial, politik dan budaya yang khas. Jadi dengan mengkaji kata tasamuh, dapat memahami toleransi dalam perspektif Islam yang sebenar. Jika kita merujuk kepada kamus bahasa Arab, kata tasamuh bererti sikap ramah atau murah hati. Menurut Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Al-Bari, memberi erti kata al-samahah dengan kata al-sahlah, iaitu bermaksud mudah. Dalam memaknai sebuah riwayat yang berbunyi, Ahabbu ad-din ilallahi al-hanafiyah al-samahah. Secara menyeluruh, kata tasamuh bererti sikap ramah dengan cara memudahkan, memberi kemurahan dan keluasan. Akan tetapi, makna tersebut bukan bererti difahami secara mudah sehingga menerima kebenaran yang bertentangan dengan keyakinan Islam. Namun, tetap menggunakan rujukan utama daripada Al-Quran dan juga As-Sunnah. Lawan dari tasamuh ialah ta'asub, asabiyah dan fanatism. Tasamuh merupakan kebesaran jiwa, keluasan fikiran dan kelapangan dada, sedangkan ta'asub merupakan kekerdilan jiwa, kerendahan fikiran dan kesempitan dada. Fanatisme ialah sikap yang hanya mahu berpegang dan menghargai secara membuta kepada pendapat dan pendirian diri sendiri atau golongannya, dan secara asalnya tidak mahu mendengar dan menghargai pendapat dan pendirian orang lain atau golongan yang lainnya. Perilaku tasamuh merupakan jawapan atau cara menghadapi perbezaan yang ada. Manusia diperintah untuk bertoleransi dengan sesama manusia, akan tetapi Islam juga memberi kayu ukur bahawa toleransi tidak berlaku dalam masalah akidah. Jika berkaitan masalah akidah, umat Islam dilarang atau tidak boleh bertoleransi. Tasamuh pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah terbentuk tamadun manusia dengan wujudnya Madinah sebagai pusat Islam, dan elemen penting yang ada semasa pembentukan Madinah ialah hidupnya perpaduan antara kaum secara praktikal. Selain itu juga, sejarah Islam telah membuktikan Madinah sebagai satu pusat yang penting dalam penyebaran ilmu ke segenap pelosok dunia sehingga boleh dicapai pada ketika ini. Dari segi toleransi atau tasamuh, ia dapat dilihat ketika Nabi Muhammad SAW mengadakan satu perjanjian yang juga dikenali sebagai Piagam Madinah ataupun Sahifah Madinah dalam mewujudkan sebuah negara yang menjadi benteng pelindung kepada rakyatnya. Dasar sejarah toleransi dalam Islam dibuktikan pada saat Nabi Muhammad SAW membuat sebuah perjanjian di kota Madinah di antara kaum Muslim dan juga bukan Muslim, yang dikenali dengan sebutan Mithaq Al-Madinah. Mithaq Al-Madinah atau Piagam Madinah merupakan sebuah perjanjian bertulis yang pertama yang diadakan oleh Nabi Muhammad SAW pada tahun 622 Masihi. Setelah baginda berhijrah ke Madinah, piagam tersebut dibuat berdasarkan kesepakatan antara kaum muslimin dengan semua suku-suku dan kaum-kaum di kota Yathrib, yang kemudian sehingga saat ini berubah nama menjadi kota Madinah. Tasamuh pada zaman Khulafa' Ar-Rasyidin dan perjanjian Ilya.
Setelah kewafatan Rasulullah SAW, wilayah kedaulatan Islam menjadi semakin luas. Seiring dengan itu, masyarakat dan kelompok di bawah naungan Panji Islam juga semakin bertambah jumlahnya, beragam dan pluralistik. Sebab keberagaman kelompok masyarakat ini tidak hanya terdiri dari Islam, Nasrani, Yahudi maupun Majusi sahaja, namun sudah mencakupi agama umat Hindu, Buddha dan kaum Sabain. Dokumen sejarah tentang tasamuh yang terakam pada zaman Khulafa' ar-Rasyidin, iaitu pada zaman Abu Bakar, Umar bin Al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Yang sangat menonjol adalah pada masa Umar saat membuat perjanjian kepada penduduk Ilya di Al-Quds, Palestin. Seperti yang pernah dilakukan Rasulullah SAW terhadap penduduk Madinah dulu, yang disusul dengan pembukaan kota ini oleh pasukan Islam. Umar bin Al-Khattab berhasil menaklukkan kota Ilya tanpa ada kekerasan dan memberi jaminan perlindungan orang-orang Kristian daripada orang-orang Yahudi. Perjanjian terhadap bangsa Ilya ini lebih dikenal dengan sebutan Piagam Ilya. Tasamuh pada zaman kejayaan Islam di Andalusia. Zaman kejayaan Islam di Andalusia Spanyol, atau yang lebih dikenali pada saat ini sebagai Spanyol, pertama kali jatuh pada umat Islam pada masa kekhalifahan Walid bin Abdul Malik pada tahun 92 Hijrah atau bertepatan dengan 711 Masihi melalui tangan Panglima Musa bin Nusair dan Tariq bin Ziyad. Setelah itu, Andalusia terus berada di bawah kekuasaan Islam hingga jatuhnya kota Granada pada akhir kerajaan Islam di Spanyol pada tahun 892 Hijrah atau bertepatan dengan 1492 Masihi. Semasa Islam berjaya di Andalusia, terjadi berbagai interaksi antara kaum Muslim dan penduduk asli Andalusia yang majoriti adalah bukan Muslim. Sinergi antara keduanya dalam berinteraksi terwujud dalam sebuah konstruk keadilan sosial di tengah masyarakat pada waktu itu. Orang-orang Kristian dan Yahudi di Spanyol tetap diperbolehkan menjaga akidahnya tanpa memaksa mereka untuk masuk agama Islam dan membebaskan mereka menjalankan amal ibadah mereka masing-masing. Simbol-simbol keagamaan mereka tidak dirosakkan, bahkan kebanyakan dari mereka mendapat jawatan-jawatan penting dalam sistem pemerintahan. Politik toleransi yang diikuti oleh kaum Muslim dalam memperlakukan Ahlul Zimmah membuatkan peradaban Islam cepat diterima dan berintegrasi dalam masyarakat dan kebudayaan Spanyol. Tradisi toleransi yang dijalankan umat Muslim membuat peradaban Islam berkembang sangat pesat dan diterima di Andalusia. Komitmen Islam dalam bertoleransi ketika berada di suatu daerah telah menciptakan keharmonisan dan kerukunan beragama, di mana Islam tidak mendiskriminasi agama lain untuk masuk kepada agama Islam. Bahkan sebaliknya, Ahlul Zimmah selalu diperlakukan sangat baik dan bebas menjalankan amalan ibadah mereka masing-masing selama mereka tidak memerangi agama Islam.